...akan um, sudah pun dibuka sebenarnya pada 15 Mei sehingga 19 Jun 2023. Sehubungan dengan itu, program Jom Masuk U 2023... ...satu program yang cukup sinonim dengan KPT bakal bermula. Jadi bersama dengan saya hari ini untuk menerangkan lebih lanjut... ...mengenai program ini ialah pengarah bahagian kemasukan pelajar IPTA... ...Jabatan Pendidikan Tinggi KPT, Tuan Wahi Nordin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sihat hari ini? Ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, sekarang ini tengah musim nak mencari universiti di mana, ya. program apa. Jadi menjadi satu tanggungjawab juga sebenarnya kepada pihak KPT untuk menyampaikan segala maklumat ini kepada pelajar di luasannya. Jadi ya. bagaimana sebenarnya cara ataupun kaedah yang dilakukan oleh KPT? Okay, terima kasih Cik Syafiqah. Ya. Program Jom Masuk EU ini akan bermula pada besok, hmm. setiap minggu selama tiga minggu dan berjalan serentak dua zon. Jadi... Ia adalah untuk kita menyebarluaskan akses pendidikan dan juga ekuiti terhadap pendidikan tinggi selaras dengan pelan pembangunan pendidikan Malaysia, pendidikan tinggi 2015-2025. Jadi, aa, aa, seperti mana yang kita maklum, perpesanan SPM telah lama berlalu dan kita menunggu-nunggu bilakah keputusan. Jadi, untuk kita mendapatkan maklumat itu, KPT aa, dengan kerjasama rakan-rakan strategik universiti Sebanyak enam buah universiti akan melaksanakan... ...ataupun mengadakan program Jom Masuk U uh, bermula besok... ...2021 Mei di Johor Bahru di uh, Stadium Tertutup Arena Lakin... ...di uh, Mega Mall uh, Bintulu uh, dan seluruh minggu berikutnya... ...di uh, UITM uh, Cawangan Kedah di Merbok dan terus ke uh, Sabah... ...di UMS dan minggu terakhir iaitu pada awal... Bulan Jun nanti 3 dan 4 di Universiti Malaysia Terengganu di Dewan Sultan Mizan dan akhir sekali penutupnya akan dirasmikan oleh yang berhormat menteri di Dewan Tengku Chancellor Universiti Melayu. So itu enam zon yang kita akan kongsikan maklumat dengan pelajar-pelajar khususnya pelajar-pelajar tingkatan 4, tingkatan 5, ibu bapa, guru-guru, guru kaunselor dan juga... Uh, uh, ini pelajar-pelajar yang menunggu keputusan uh, peperiksaan mereka. Hmm, apa ada di antara maklumat yang bakal dikongsikan dalam program ini dan juga keistimewaan program Jom Masuk U 2023 ini? Okey, uh, program Jom Masuk you ini sebenarnya telah lama kita laksanakan menjadi uh, apa ni, uh, advocacy program, program kepada Kementerian pendidikan tinggi yang mana kita selalunya ada reruai yang kita hmm. akan sediakan dalam uh, program kita. Dan kali ini agak sedikit berbeza so saya ingin menjemput semua masyarakat yang ada di luar sana untuk mendapatkan maklumat. Kita akan bawakan aktiviti-aktiviti di universiti itu di reruai universiti. Hmm. Jadi insyaAllah mungkin akan ada apa ni kaedah-kaedah pembelajaran, projek-projek pelajar dan juga apa sahaja yang boleh dikongsikan sebagai pengalaman dan juga sebagai satu tarikan kepada pemohon untuk memilih universiti berkenaan ataupun menarik minat pelajar-pelajar ataupun calon-calon ini untuk memilih program. Jadi di sinilah kita adakan program Jom Masuk U ini supaya semut segala maklumat. Jadi maknanya pelajar tidak perlu apa ni mengunjungi semua universiti di seluruh Malaysia ini. Jadi hmm. dengan menghadiri Jom Masuk U itu mendapat maklumat daripada 20 universiti awam. Kita ada juga agensi-agensi pembiayaan seperti PTPTN hmm. Uh, bahagian modal insan jabatan perkhidmatan awam kita ada juga bahagian apa ni uh, penajaan uh, Petronas dan juga agensi-agensi yang lain untuk mendapatkan maklumat so ada daripada bahagian education malaysia juga ada di antara calon-calon yang ingin memohon peneri pengajian di luar negara. So hmm. saya menjemput semua masyarakat untuk mendapatkan maklumat dalam program Jom Masuk U 2023 ni. Ya, Cuma. mungkin boleh kongsikan juga di antara kaedah pelaksanaan dan juga pengisian lebih lanjut mengenai program Jom Masuk U 2023 ini tuan. So banyak pengisian yang kita akan laksanakan antaranya sesi konsultasi. So maknanya calon-calon, eh, -calon, kita panggil calon, so maknanya pelajar ini dia akan memohon. Jadi ada yang telah memohon pada fasa pertama seperti mana Cik Syafiqah sebut tadi. Pembunuhan fasa kedua ini telah dibuka pada 15 yang Mei yang lepas dan kita apa ni kita menunggu eh, bilakah keputusan keputusan SPM, keputusan perusahaan yang besar seperti SPM, STPM, STAM dan sebagainya hmm. dan kita akan buat pengemaskinian. Jadi antara pengisiannya sesi konsultasi. Jadi maknanya calon-calon boleh mendapatkan maklumat yang yang direct, yang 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 terus daripada pempamer-pempamer universiti. Kita ada 20 universiti awam. So maknanya daripada Sabah, daripada Sarawak, daripada Perlis, Kelantan, semua akan turun ke Johor Bahru, turun ke Bintulu hmm. dan seterusnya ke Terengganu, ke Sabah hmm. dan akhirnya nanti akan ke ini Kedah dan juga akhirnya di, di majlis penutup di MC uh, Melaya. Jadi selain daripada sesi kontras, konsultasi ada juga pameran. Jadi uh, ada di antara zon-zon uh, uh UU ini dilaksanakan di, dalam kampus. Jadi uh, pihak rakan strategik kita telah menganjurkan atau telah menyediakan kampus tour. Eh. Jadi maknanya bagi calon-calon atau ibu bapa yang ingin merasai apa yang apakah yang ada di dalam universiti. Dia ada penyelidikan, perundingan dan sebagainya dan insyaallah kita akan buka eh, pihak kementerian akan bekerjasama dengan universiti untuk membuka premis-premis ataupun makmal untuk calon-calon ataupun untuk pengunjung melihat sendiri apa yang berlaku dalam pendidikan tinggi itu sendiri. Ya. Jadi, jangan lupa untuk hadir di ke-6 program ini ya. untuk mendapatkan maklumat bukan sahaja tentang aktiviti universiti tapi juga maklumat tentang permohonan dan pilihan-pilihan kursus yang kita tawarkan. Hmm. Proses kemasukan ke IPT ini mungkin bagi sesetengah orang ada kata renyah juga. Ya. Sampai ada juga dua tiga rungutan ya. yang terpaksa dihadapi oleh pihak KPT. Jadi, bagaimana sebenarnya pihak KPT melihat kepada perkara ini? Okey, uh, itu satu soalan yang mungkin kita dah berubah. Eh. Kita uh -huh. dulu kalau kita uh, kaji sejarah kita, permohonan kita zaman dahulu menggunakan kertas, uh -huh. menggunakan pensel uh -huh. 2B dan sebagainya. Uh -huh. Jadi untuk uh, era baru ini, uh, pihak kementerian melalui sistem UPU online uh -huh. telah melaksanakan permohonan secara atas talian. So maknanya calon-calon tidak perlu lagi apa ni menghantar envelope kosong beramat sendiri dan sebagainya. Tidak ada lagi. Zaman kita dulu macam tu. Oh. Jadi zaman sekarang ni boleh log in ke apa ni laman sesawang upu.moh.gov.my dan seterusnya mengisi maklumat-maklumat yang diperlukan dan memilih program-program yang telah ditawarkan. Nah. Jadi di sini saya ingin apa ni menyarankan kepada semua untuk memuat turun eh dalam telefon pintar kita ada satu aplikasi yang kita telah bangunkan dalam tempoh tiga tahun mungkin kita uh, belajar daripada kekangan uh, pandemik Covid yang mana kita tidak bergerak dan sebagainya kita ada satu aplikasi yang kita panggil UPU Pocket hmm. so semua semua masyarakat boleh memuat turun so kita ada takwim dalam tu kita ada semakan kita ada calculator merit So dalam pemilihan penyeci kita mengamalkan kaedah meritokrasi jadi, jadi sudah tentu setiap calon itu perlu tahu berapakah markah merit dia. Hmm. So dalam UPU pocket itu ada kalkulator merit yang kita cuma masukkan grade mata pelajaran, masukkan grade mata pelajaran terbaik dan sebagainya dan masukkan markah co-curriculum dan tekan kira. Hmm. Di situ kita akan mendapat markah merit kita, markah merit calon. Jadi bagaimana untuk kita memilih program itu, kita pergi kepada e-semakan. So contoh kita nak memilih diploma pendidikan awal kanak-kanak, kita pilih industri mana. So hmm. kita cari dalam e-semakan itu, kita tengok di situ ada purata markah hmm. yang mana dua tahun yang lepas kita ambil purata itu menjadikan uh, markah permohonan setiap program. Jadi hmm. kita bandingkan markah merit kita sendiri dengan purata merit, jadi kita dapat agak Uh, mampukah untuk kita mengatasi markah merit program-program tertentu? Jika hmm. mampu, kita boleh pilih. Jadi kalau markah kita di bawah markah purata itu, mungkin kita tak, tak akan berpeluang untuk mendapat program tersebut. Jadi itulah keadaan sistem yang dahulu dan yang sekarang, hmm. uh, kita telah laksanakan secara atas talian melalui sistem UP Online. Jadi saya menyeru kepada masyarakat yang ada di luar sana, bagi pelajar-pelajar yang masih belum memohon, kita buka eh, daripada 15, sehingga 9 Jun. Hmm. Tapi kita mungkin mengubah tarikh itu berdasarkan kepada keputusan peperiksaan besar seperti peperiksaan SPM. Hmm. Kita akan ada proses kemaskini berdasarkan kepada keputusan sebenar. Itu kaedah dia. Disebabkan program ini merupakan program signature KPT. Yeah. Jadi setiap tahun mungkin dah pun melihat bagaimana sebenarnya capaiannya kepada para pelajar di Malaysia. Jadi mungkin ada tips yang boleh dikongsikan apa di antara persediaan yang perlu mereka lakukan sebelum pergi ke program Jom Masuk U 2020. Okey, Seperti kita tahu, keputusan masih belum keluar. Jadi pelajar uh, buat masuk sekarang ini masih dalam proses, universiti masih memproses untuk proses-proses program temuduga. Hmm. Jadi calon-calon boleh melihat keputusan melalui laman sesawang yang kita telah hebahkan dalam uh, portal uh, UPU. Jadi calon-calon boleh menyemak uh, sama ada mereka dijemput untuk temuduga atau tidak. Selain daripada itu... Um, Tip tip untuk memilih program ni dia mestilah itu yang saya kata tadi kita hmm. kena mengira markah merit kita hmm. berdasarkan kepada keputusan uh, percubaan kita tapi anda kata kalau dah keluar keputusan sebenar buat kiraan semula yang mana kita masukkan apakah bahasa apa ni bahasa Melayu bahasa Inggeris matematik matematik tambahan dan sebagainya hmm. semuanya ada di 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 guide di situ di apa ni kita pandukan di situ dalam UPU pocket itu jadi uh, boleh buat kiraan kemudian baru kita tengok pada e semakan iaitu e panduan yang mana program-program ditawarkan dan purata seperti mana disebut tadi hmm. jadi uh, rujuk juga kaunselor jadi sekarang ni uh, cik syafiqa dah hmm. daripada pengalaman kita yang lepas ramai ibu bapa yang memilih untuk anak-anak jadi uh, bagi ibu bapa yang memilih untuk anak-anak kita tidak ada masalah tapi itulah panduan-panduan kita kita tengok kalkulator merit kita kita kira berapa markah merit kita dan kita pilih universiti mana adakah kita nak memilih universiti yang ranking yang tinggi hmm. atau kita nak memilih uh, universiti, universiti yang menawarkan program yang sama tapi bukan uh, pada ranking yang tinggi ya, jadi betul. kalau pada ranking yang tinggi kemungkinan uh, apa ni saingan tu hebat saingan hmm. tu tinggi jadi hmm. apa ni peluang untuk mendapat tempat tu agak tipis jadi hmm. kena tengok itulah panduan dia tips dia mestilah melihat kepada purata uh, apa ni markah merit terdahulu. Ya, tuan mungkin dalam kesempatan ini boleh wawarkan sekali lagi kepada penonton seorang bagi Malaysia di manakah lokasi untuk program ini. Jom masuk U 2023. Okey, bermula pada besok. Insya-Allah kita akan berada di stadium tertutup Arena Lakin di Johor Bahru selama dua hari iaitu 20 dan 21 dan serentak dengan itu kita ada di Arena Mega Mall Bintulu mm -hmm. selama dua hari juga. Insya-Allah kita akan sama juga 20 nyusi kami akan berpecah kepada dua kumpulan di Johor Bahru dan di Bintulu mm. dan minggu berikutnya pada 27 dan 28 kita akan berada di kampus uh, UMS di uh, Sabah, Kota Kinabalu Sabah dan di zon utara kita ada di Dewan Perdana, kampus UiTM uh, Kedah, cawangan Kedah di Merbok dan minggu terakhir ataupun pada awal bulan Jun nanti di Zon Timur di Dewan Sultan Mizan Universiti Malaysia Terengganu dan akhirnya Zon Penutup yang akan dirasmikan oleh yang berhormat menteri di Dewan Tengku Chancellor Universiti Melayu Kuala Lumpur. Okey, jadi kepada anda yang berada di kawasan berhampiran, bolehlah terus serta dalam program ini Jom Masuk U 2023. Terima kasih banyak-banyak saya ucapkan kepada pengarah bahagian kemasukan pelajar IPTA, Jabatan Pendidikan Tinggi KPT, Tuan Wahid Nordin. Terima kasih. Saya suka bila Tuan sebut mengenai uh, ibu bapa yang memilih pilih IPTA untuk anak-anak